Oke guys, assalamualaikum, selamat pagi. Kali ini saya berada di Tasik Bukit Merah bersama dengan Sifu Sare nu depan nu. Dua orang jauh komplok ini sama-sama tak reti, sama-sama baru duk belajar mendilau semacam macam ni. Baru-baru okey lah. Baru-baru ni memang kalut lah. Udah lama ni kau dah steady balik dah. Tak ada masalah dah. Kita pun sementara nak besar ni, kayak pun memang terbaik lah. Stabil aja, tidak diragui. Tapi atas tasik lah, atas tasik dia tak berbalung. Kalau kata jendok ni tak cerai lagi lah. Dia sipu sadik kita. Nak kono sikit, agak pekat ni. Kumpau lagi, masih kumpau. Kayuh laju dia pergi laju no. Okey. Kayuh pelan dia pergi pelan lah. Tengah nak tuju ke tepi, nak pergi cari tempat, nak lepok, nak makan dulu. Cari tempat tidur. Ya okey lah, kayak ni. Puas hati lah ni. Dia memang puas hati lah. Dia Sifu Sare kita. Ya, tu dia. Sifu. Oke guys, jumpa lagi.